Oh, sama itulong. Ayan. Kita tengok aksi Firas. Hello kawan, selamat datang ke dunia Firas. So hari ni kita ada pot baru lah. Kita nak mancing. First time saya datang sini, tempat baru ni. Kebetulan saya jumpa Abang Kamil kat sini. Okay, jom kita interview diorang. Jom. Tu ada ikan tu, dah dapat tu. Dah raya lah. Assalamualaikum Abang Kamil. So kita terjumpa pula kat sini . Saya first time atas sini. Ada bawa kawan-kawan Abang Kamil ni. Ya. Hai, dah baru je. So, ni ada kawan-kawan ni. Ni tautai semua ni. Ni tautai ni tengok. Barang-barang pun kalau kita bunyi ni pun apa? Biasa je kan. Ni sini pakai umpan apa? Sini kena tanya tautai ni ya. Macam-macam umpan dia ada. Umpan pakai umpan apa? Ada yang pakai dedak, ada pakai rosti ada. Sini ikan apa ada? Oh, jangan cakap. Macam-macam ada. Talapia ada, bandar raya pun ada. Bandar raya pun ada. Talapia. Wajib. Dah naik 2 ekor ni bandar raya. Ni. Bandar raya. Mana tu? So dah ada bawa naik ikan selain bandar raya. Bandar raya lah tu bawah tu. Ikan apa ni? Tengok sini. Okey. Jangan tengok ikan apa. Ikan apa ni? Oh, ikan lampang ni. Oh, banyak juga ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 ekor. Okey, kita letak balik. Orang punya. Okey. So kita pakai mancing lah sini. Abang boleh? Kalau saya nak mancing sini boleh? Mancing? Boleh, mancing dah. So abang kami dah beri izin untuk kita mancing. Selit lah. Okay geng, so sekejap lagi kita akan cuba casting kat Abang Kamil sana. Abang Kamil ada casting kat sana. Kita ada penonton juga. Penonton kita agak menyeramkan. Lembu. So kita akan casting kat Abang Kamil. Okay, jom. Geng, dah dapat dah satu. Okay, mata bom. Besar juga lampam ni. Wih, kita dapat lampang satu. Okay, mantap coy. Ada? Dapat? Tu sana pun ada. Kita fokus ni dulu. Sana kalau dapat baru rekam. Bukan lampang. Okay. Sana ada tak? Kita tunggu. Hilang. Diam je. Kita punya belum mengena lagi. Kita kena tunggu. Sampai tak sempat nak rakam. Ini rupanya dia. Tak sempat nak merakam. Okey. Berlari nak ambil kamera handphone. Oh, inilah ni. Abang Anik dapat tu. Tadi dia dah geram dah. Suruh Anik. Kau depan sikit ni. Kau pergi ke kiri. Sambut dengan kasih sayang ni. Angkut. Kemarahan jadi macam akak tu. Melekat tengok. Itu yang melekat dekat atas wayu tu. Angkut geng. Alhamdulillah. Oh, sah.
besar ni. Eh, tunjuk okey sikit abang ni dalam. Abang ni. Yes. Senyum dia tu. Okey. Bandaraya. Sambut. Ikan apa? Bandaraya. Bandaraya. Satu kejayaan. Ikan limited edition. Ini pakai apa? Buka jala semua dapat. Mancing pun dapat. Seronok tarik ikan. Okay. Limited ni. Limited edition. Okay, ciao. Okay. Okay, ini hasil hari ni. Tapi bukan daripada saya lah. Daripada nak kaya adik yang terlepas tadi. Adik kalampam. Banyak kalampam. Ada seekor je terlapi lah. Ni hasil daripada Abang Kamil dan kawan-kawan. Saya tak ada. Kumpah. Okay. So sekarang ni dah hujan. Dah gelap pun. So tapi kami apa, teruskan memancing lah. So sekejap gelap. So sampai sini je lah video kita. So saya akan teruskan. So kalau hari ikan, kita akan buat silingan lah. Kita akan tunjuk silingan. Okay, sampai sini je lah video kita. Harap semua terhibur lah apa yang saya kongsikan. Okay, jangan lupa subscribe, like, comment and share. Okay, bye bye. Assalamualaikum. Lincik lah. Mana raya? Belum naik lagi dah cakap. Bila pula? Uy, salah naik dia. Allah, lepas. Dia lepas lah. Mana raya kot. Okay, okay. Dapat. Gulung-gulung lah. Gulung lah. Ikan apa tu? Lampam. Berbelik je? Kena ikut semua. Oh, patutlah. Oh, apa kamu dapat? Berjaya. Ikan ikan lampam. Loceng keramat juga. Loceng keramat juga. Loceng keramat jugalah. Bang, perasaan lah. Lama tunggu ni. Ya, sebab loceng keramat tu hilang je. Loceng keramat hilang ni. Ya. Loceng keramat. So, jumpa loceng keramat dapat. Oh, dapat. Okey. Buat tajuk loceng keramat. ramai tolong. Layan. Kita tengok. Kita tengok aksi Firas. Abang bagi pinjam tadi mata. Dapat juga keli dia. Dapat juga. Keli juga dia. Mesti mencari keli sudah dapat. Mesti mencari keli Fira. Okay. Yeah. Nak sangat geli besar kan? Ada kat situ, bawah sikit juga. Cai lain curat. Jadi dulu nanti bangla datang. Jangan. Ya, buat pegang macam tu. Gang ah gitu. Okey. Okey geng, so ni hasil hari ni lah. Kena kenal Linda. Ha, ikan keli seekor.
Lampang. 20 ekor. 20 ekor kan? Ada seekor talapia. Okey. Sudah malam, kita akan